sama orang. Kau nak kenal aku apa? Kau nak kenal tak? Sepak kau kat sini. Dengan tu, sebelah kau ke sepak ni. Dia tak kenal aku. Cubaan seorang pemandu wanita untuk memotong di kawasan Meslekoh ketika menuruni Cameron Highlands telah menimbulkan rasa tidak puas hati seorang pemandu lelaki. Berang dengan apa yang berlaku, lelaki ini kemudiannya menahan kereta si wanita dengan tujuan untuk marahinya. Gagal mengawal emosi, akhirnya lelaki ini dilihat dengan sengaja menunjuk kepada si pemandu wanita serta mengeluarkan kata-kata ugutan. Bang, lain putus-putus, saya bukannya memotong dekat double lane. Kau nak main, kau main nyawa orang. Kalau aku sepak kau kat sini, dengan tu sebelah kau aku sepak lagi. Dia tak ada salah, apa-apa pun. Kau jangan nak menjawab dengan aku, eh. Kau jangan nak, kau main nyawa orang tu. Kau main nyawa orang. Kau main nyawa orang. Kau nak kenal aku siapa? Kau nak kenal tak? Okey, bang, saya minta maaf. Kau lagi kau nak tinggi suara dengan aku? Saya cakap saya memotong dekat lain putus-putus. Kau nak? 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 Kau